Kebenaran makan dalam kelas ketika waktu rehat antara amalan baharu jika sekolah dibuka kelas. Pusat asuhan atau pengasuh persendirian digesa mendaftar dengan pihak berkuasa dan patuh SOP kekang penularan COVID-19. Assalamualaikum dan salam hormat. Anda bersama saya, Miza Yusni Mahmat dalam Berita Wilayah. Kebenaran makan dalam kelas ketika waktu rehat antara norma baharu yang bakal diamalkan pelajar apabila sekolah dibuka kelak. Jelas Menteri Pendidikan Dr. Muhammad Razi Majidin, garis panduan itu turut menetapkan pemeriksaan suhu badan dilakukan oleh guru setibanya pelajar di pintu pagar sekolah. Pihak sekolah juga perlu menyediakan bilik pengasingan untuk pelajar yang dikesan bergejala COVID-19. Pihak sekolah akan menghubungi ibu bapa dan berhubung dengan pusat kesihatan berdekatan untuk tindakan selanjutnya. Kebiasaan baharu itu antara kandungan dalam garis panduan pengurusan pembukaan semula sekolah Kementerian Pendidikan yang telah diedarkan dan dimuat naik dalam laman sesawang Kementerian itu. Garis panduan itu dihasilkan secara terperinci dan menyeluruh bersama Kementerian Kesihatan dan Majlis Keselamatan Negara. Justeru Dr. Muhammad Razim menegaskan ibu bapa tidak perlu bimbang mengenai aspek penjarakan sosial ketika anak mereka berada di sekolah termasuk pelajar yang tinggal di asrama kedudukan katil pelajar turut dijarakkan selain pematuhan jarak sosial di dewan makan. 288 tapak binaan dikesan tidak mematuhi SOP PKPB yang telah diberi amaran daripada keseluruhan 6559 pemeriksaan yang dijalankan di seluruh negara setakat ini dan hasil pemeriksaan itu 10 tapak binaan telah diarah tutup kerana tidak mematuhi SOP ditetapkan Majlis Keselamatan Negara. Dan... Menurut Menteri Kanan Keselamatan Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob, semalam dua tapak binaan diarah tutup daripada 196 pemeriksaan dijalankan Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan Malaysia, CIDB. Dari jumlah tersebut, pemeriksaan CIDB telah mendapati 93 tapak binaan patuh kepada SOP, 16 tapak binaan tidak patuh kepada SOP dan diberikan amaran. Dua tapak binaan telah diarah tutup kerana tidak patuh SOP dan baki 85 tapak binaan tidak beroperasi. Jumlah kumulatif tapak binaan yang telah diperiksa oleh CIDB sehingga hari ini adalah 6559 tapak binaan. Daripada jumlah tersebut 1211 tapak binaan mematuhi SOP. 288 tapak binaan tidak patuh kepada SOP dan diberikan amaran. Dalam pada itu polis membuka 572 kertas siasatan berkaitan penipuan jualan pelitup muka dalam tempoh 18 Mac sehingga semalam dan ia melibatkan kerugian kira-kira 5.5 juta ringgit. Kebanyakan kes penipuan ini melibatkan urusan jual beli melalui platform Facebook dan juga WhatsApp. Negeri-negeri yang mencatatkan kertas siasatan yang tertinggi adalah 122 di Selangor, 68 di Johor dan 68 juga di Pulau Pinang. Daripada jumlah ini, PDRM telah menangkap 181 individu dan 53 individu lagi telah pun dituduh di mahkamah. Orang ramai diingatkan supaya berhati-hati apabila membuat pembelian khususnya secara dalam talian selain mengelak berurusan di laman sesawang mencurigakan. Pengasuh yang menjaga anak-anak di rumah secara persendirian perlu mendaftar segera bagi memudahkan pemantauan SOP seperti digariskan untuk Taman Asuhan Kanak-kanak atau Taska Berdaftar. Jelas Datuk Seri Ismail Sabri, pengasuh yang tidak berdaftar tidak mempunyai latihan sekaligus meningkatkan risiko jika berdepan perkara tidak diingini. Kita bimbang Taska seperti ini kerana penjaga anak-anak tersebut tidak mendapat sebarang latihan pun jadi kalau ada perkara-perkara yang tidak baik berlaku itu adalah di luar tanggungjawab daripada pihak kerajaan daripada pihak kementerian kerana tidak berdaftar jadi yang pertamanya saya menyerulah kepada uh, tadika persendirian ini yang walaupun menjaga 3-4 orang anak sekalipun supaya berdaftar Beliau juga menggesa pengasuh supaya memuat turun SOP digariskan menerusi laman sesawang Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat serta Jabatan Kebajikan Masyarakat untuk melihat secara terperinci garis panduan yang ditetapkan. Sebelum kita teruskan paparan berita wilayah, kita ke Putrajaya terlebih dahulu untuk mengikuti sidang media harian berhubung COVID-19 oleh Ketua Pengarah Kesihatan Datuk Dr. Nur Hisham Abdullah. Kita saksikan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat petang kepada seluruh rakyat Malaysia. Sama dengan saya adalah Datuk Dr. Raizat, Dr. Nuhayati Rosli dan juga Dr. Hisham Shah. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 28 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada hari ini. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya daripada jangkitan COVID-19 dan telah discharge daripada ward adalah sebanyak 6,559 kes iaitu bersamaan dengan 79.5% daripada jumlah keseluruhan kes. Sehingga 4 Jun 2020 jam 12.30 hari, terdapat 277 kes baru yang telah dilaporkan. Kes penularan tempatan di kalangan warga negara Malaysia adalah hanya 4 kes. Kes penularan di kalangan bukan warga negara adalah 271 kes. Manakala terdapat 2 kes import warga negara Malaysia yang mendapat jangkitan di luar negara. Jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia kini adalah sebanyak 8,247 kes dan kes aktif dengan keboleh jangkitan COVID-19 adalah sebanyak 1,573 kes dan mereka telah diasingkan dan diberi rawatan di hospital. 270 kes di kalangan bukan warga negara adalah daripada Depo Tahanan Immigration Bukit Jalil di mana ini merupakan sampel ulangan bagi orang kena tahan yang dikuarantinkan di depo tahanan ini. Mereka, mereka telah terdedah kepada kes positif sebelum ni. Manakala satu kes bukan warga negara adalah dari saringan dari tapak pembinaan PUDU. Sehingga kini sebanyak 6 kes positif COVID-19 sedang dirawat di unit rawatan rapi dan daripada jumlah tersebut dua kes memerlukan bantuan pernafasan adalah dimaklumkan bahawa tiada kes kematian berkaitan dengan COVID-19 dilaporkan hari ini. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia kekal sebanyak 115 kes iaitu bersamaan dengan 1.39% daripada jumlah keseluruhan kes. Penularan wabak COVID-19 di kalangan rakyat Malaysia kini telah mencapai satu angka dan setakat ini tiada peningkatan mendadak. Hospital-hospital Kementerian Kesihatan Malaysia juga kini melihat pengurangan kes-kes COVID-19 yang memerlukan rawatan di ward COVID-19 biasa maupun di unit rawatan rapi. Ini adalah hasil tindakan kesihatan awam yang dijalankan secara agresif dan tertumpu di lapangan oleh pejabat kesihatan daerah dengan kerjasama pelbagai pihak. Kini pendekatan yang sama digunakan bagi terus mengawal penularan di kalangan kes warga negara dan bukan warga negara. Sehingga kini PKD telah memainkan peranan yang amat penting dalam pelaksanaan pelbagai tindakan mencegah dan memendung jangkitan yang dilaksanakan secara berperingkat dan berterusan. Salah satu tindakan yang penting yang telah mula dilaksanakan sejak permulaan gelombang COVID-19 adalah aktiviti siasatan dan pengesanan secara aktif bagi kes COVID-19. Siasatan-siasatan dan pengesanan kes COVID-19 merangkumi yang pertama, siasatan kes COVID-19 di lapangan termasuk kontak rapat mereka. Yang kedua, pengesanan kes secara aktif ataupun active case detection dijalankan dari rumah ke rumah. Yang ketiga, aktiviti saringan secara bersasar iaitu targeted mass approach. Dan yang keempat, pensampelan secara pandu lalu. Dan kelima, aktiviti nyah kuman dan nyah cemar di rumah pesakit, lokasi di mana acute case detection telah dijalankan dan juga tempat-tempat yang dikenal pasti sebagai berisiko tinggi. Peranan penyelarasan bagi semua aktiviti ini adalah dimainkan oleh bilik gerakan COVID-19 di setiap daerah dan negeri. Ini merupakan satu faktor yang telah menjayarkan koordinasi pelbagai aktiviti yang berjalan serentak di seluruh negara. Selain itu, Pejabat Kesihatan Daerah juga memastikan Klinik kesihatan perlu terus bersiap siaga untuk menjalankan saringan COVID-19 di kaunter yang telah dikenal pasti. Klinik kesihatan tertentu di daerah masing-masing dipilih sebagai pusat pengambilan sampel dan juga sebagai klinik sentinen. Aktiviti surveilans COVID-19 pula dijalankan melalui aktiviti pengambilan sampel dengan kerjasama pelbagai pihak dan langkah-langkah ini memberi petunjuk kepada pihak kesihatan mengenai penduduk yang terdedah kepada risiko jangkitan COVID-19. Menerusi aktiviti surveillance juga, arahan pengasingan dan pembebasan pemantauan kesihatan bagi kes-kes kuarantin di rumah dan di pusat kuarantin turut dikeluarkan. Ini adalah tertakluk kepada Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Menjangkit 1988. Kes-kes yang telah dikuarantin ini diuruskan oleh pasukan kesihatan yang bertugas di stesen-stesen kuarantin yang diwatakan. Ia merupakan satu operasi integrasi yang memantau kesihatan person under surveillance yang ditempatkan di sana. Seperti makluman umum, Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan merupakan satu tindakan kerajaan yang membolehkan aktiviti kesihatan awam dijalankan terutamanya pengesanan kes baru di sesebuah lokasi berisiko tinggi yang dikesan mempunyai penularan jangkitan COVID-19. Sepanjang tempoh PKPD tersebut, bancian penduduk dari berumah ke rumah oleh anggota pasukan kesihatan dan aktiviti pensampelan oleh petugas-petugas klinik kesihatan bagi mengesan kes-kes yang berisiko dijalankan. Aktiviti sebegini agak mencabar kerana anggota perlu memakai peralatan kelengkapan diri iaitu PPE berjam-lamanya dalam keadaan cuaca panas dan berdepan dengan pelbagai cabaran lain. Antara tugasan lain oleh pihak PKD termasuk yang pertama menjalankan aktiviti promosi kesihatan dan sokongan psikososial bagi memastikan masyarakat setempat di kawasan PKPD menerima maklumat yang tepat dan mengamalkan langkah-langkah pencegahan. Yang kedua, pengurusan jenazah bagi kes kematian COVID-19 melalui penyedaan dan pengkebumian mengikut garis panduan yang ditetapkan oleh penolong pegawai kesihatan persekitaran. Walaupun jumlah kes hari ini terutama di kalangan bukan warga negara telah mencatat satu angka yang agak tinggi, Namun peningkatan kes ini adalah juga kesan daripada tindakan cemerlang oleh pejabat kesihatan daerah di lapangan. Terima kasih diucapkan kepada semua petugas pelbagai agensi yang telah bekerja sama sebagai satu pasukan di lapangan dan di bilik gerakan bagi terus menangani wabak COVID-19. Masyarakat dinasihatkan untuk terus mempraktikkan norma dan kebiasaan baru sebagai satu amalan dan budaya dalam kehidupan seharian. Kerjasama daripada setiap individu boleh menjamin rantaian jangkitan COVID-19 diputuskan di negara ini dengan amalan berikut iaitu elak 3S ataupun 3C iaitu elakkan kawasan yang sesak crowded place, elakkan kawasan yang sempit confined space dan elak sembang atau bertutur dengan jarak yang dekat iaitu close conversation. Amalkan 3W iaitu wash, kerap mencuci tangan dengan air dan sabun. Wear, sangat digalakkan memakai alat penutup hidung dan mulut di tempat awam dan jika bergejala. Dan warn iaitu amaran kementerian kesihatan untuk elak bersalaman dan bersentuhan. Amalkan etika batuk dan bersin, dapatkan rawatan segera jika bergejala. Duduk di rumah dan elakkan amalan kunjung-mengunjung Lakukan aktiviti disinfeksi dan pembersihan di kawasan yang kerap disentuh. Orang ramai diseru agar sentiasa patuh kepada SOP. S ialah syarat-syarat seperti yang ditetapkan di bawah PKPB. O ialah orang berisiko tinggi seperti kanak-kanak, bayi, wagemas dan orang kurang upaya perlu dilindungi. Manakala individu tidak sihat dan bergejala dikendaki segera menjalani pemeriksaan kesihatan pier penjarakan sosial diamalkan pada setiap masa iaitu sekurang-kurangnya 1 meter. Kementerian akan terus memantau perkembangan kejadian jangkitan di dalam negara dan juga luar negara melalui maklumat yang diperolehi daripada pihak pertubuhan kesihatan sedunia. Orang ramai akan sentiasa dimaklumkan sebarang perkembangan terkini dan kementerian akan memastikan langkah pencegahan dan kawalan dilaksanakan secara betul-betul. Sosial dimaklumkan rumusan kes kluster COVID-19 untuk perhimpunan di Masjid Sri Petaling. Bilangan sampel yang diambil dan diuji setakat ini adalah 41,587. Bilangan kes yang positif adalah 3,373 kes iaitu bersamaan dengan 8.11%. Kes yang masih aktif adalah 174 iaitu bersamaan dengan 5.16%. Kes yang sembuh adalah ia 3,166, iaitu 93.86%. Kes kematian ialah, adalah 33, iaitu bersamaan dengan 0.98%. Dan uh, kluster ini telah melib, uh, melibatkan lima generasi dan tiada pertambahan kes pada hari ini. Sosial dimaklumkan saringan COVID-19 di 407 sekolah tafis dan madrasah sehingga 4 Jun 2020. Jumlah pelajar, guru dan kaki tangan yang telah dikenal pasti adalah 21,833. Jumlah sampel yang diambil dan diuji adalah 15,973 kes iaitu bersamaan dengan 72.3%. Jumlah kes yang positif adalah 700 kes iaitu bersamaan dengan 4.4% iaitu ada pertambahan 2 kes dan mereka yang bergejala ialah 98 iaitu 14.0% iaitu ada pertambahan satu kes dan mereka yang tidak bergejala ada ialah 602 kes iaitu bersamaan dengan 86% iaitu ada pertambahan satu kes juga. Sosial ini maklumkan saringan COVID-19 di 391 pasal sehingga 4 Jun 2020. Jumlah peniaga, pekerja, pemandu dan lain-lain yang dikenal pasti ialah 43332 individu. Jumlah sampel yang diambil dan diuji ialah 33419 individu iaitu bersamaan dengan 77.1%. Jumlah kes yang positif ialah 274 iaitu bersamaan dengan 0.8% iaitu ada pertambahan 2 kes mereka yang bergejala ialah 38 kes iaitu sepersamaan dengan 13.9%. Mereka yang positif dan tidak bergejala ialah 236 kes iaitu bersamaan dengan 86.1%. Ada pertambahan 2 kes hasil saringan mereka yang tidak bergejala. Dimaklumkan saringan COVID-19 di 385 pusat jagaan warga emas sehingga 4 Jun 2020 iaitu ada pertambahan 25 pusat baru. Jumlah penghuni, penjaga dan kakitangan yang dikenal pasti ialah 15,940 individu. Jumlah sampel yang diambil dan diuji ialah 14,285 bersama dengan 89.6%. Jumlah kes yang positif ialah 26 kes bersamaan dengan 0.2%, mereka yang bergejala ialah 4 kes bersamaan dengan 15.4%, mereka yang positif dan tidak bergejala ialah 22 kes bersamaan dengan 84.6%. Dimaklumkan laporan jumlah rakyat Malaysia yang pulang dari luar negara dari 3 April sehingga 4 Jun adalah seramai 49464 individu. 338,845 individu telah tamat tempoh kuarantin selama 14 hari. Mereka yang dikesan positif adalah 525 kes iaitu ada pertambahan 2 kes masing-masing satu -masing kes dari Sepanyol dan Mesir. Dimaklumkan juga laporan jumlah kumulatif saringan dan ujian COVID-19 untuk bukan warga negara sehingga 4 Jun 2020 adalah sejumlah 41,590 individu. Jumlah positif adalah 2,379 kes. Dan daripada jumlah tersebut, 1,080 masih diasingkan dan diberi rawatan di hospital. Dan tiada kes dirawat di unit rawatan rapi. Dan jumlah kumulatif kematian setakat ini kekal 4 kes bersama dengan 0.2%. Dimaklumkan laporan kluster COVID-19 yang telah tamat pemantauan dan pengawasan untuk tempoh 28 hari setakat 4 Jun 2020 adalah kluster subkluster SP di Kuching iaitu melibatkan 41 kes dan 2 kes kematian. Dan dimaklumkan laporan 4 kluster depo tahanan imigresen sehingga 4 Jun 2020. Depo Tahanan Imigresen Bukit Jalil jumlah individu yang disaring ialah 1,545, jumlah kes positif ialah 608, melibatkan kesemuanya bukan warga negara. Kluster Depo Tahanan Imigresen Semenyih jumlah individu yang disaring ialah 1,785, jumlah kes yang positif ialah 66 dan 65 melibatkan bukan warga negara. Jumlah kluster, kluster depo tahanan Sepang, jumlah individu yang disaring adalah 1,477. Melibatkan jumlah kes yang positif ialah 60 dan kesemuanya bukan warga negara. Depo tahanan sementara Immigration Putrajaya, jumlah individu yang disaring adalah 101. Jumlah kes yang positif yang dikesan ialah 2 kes melibatkan bukan warga negara. Seterusnya laporan kluster COVID-19 yang aktif di Malaysia sehingga 4 Jun 2020 iaitu yang pertama kluster Bukit Jalil iaitu depo tahanan imigresen Bukit Jalil dan ada pertambahan 270 kes yang baru menjadikan jumlah kes keseluruhan setakat ini ialah 608 kes dan 29 kluster yang lain tiada pertambahan kes pada hari ini. Dimaklumkan laporan kapasiti harian 43 makmal COVID-19 sehingga 3 Jun 2020, kapasiti maksima ialah 29,789 ujian. Semalam ujian seharian adalah 24,606 ujian bersama dengan 83%. Dimaklumkan laporan sampel dan ujian untuk pesakit sebelum pembedahan iaitu pre-op di Hospital Kementerian Kesihatan adalah sejumlah 17897 pesakit. Jumlah kes yang dikesan positif adalah 13 iaitu 13 pesakit bersamaan dengan 0.1%. Dimaklumkan jumlah sampel dan ujian rapid test kit antigen setakat ini adalah 8,427 ujian telah dijalankan dan 58 ujian dikesan positif iaitu bersamaan dengan 0.7% dan uh, begitu juga, uh, saya juga ingin dimaklumkan hari ini pertambahan yang kita lihat adalah di kalangan bukan warga negara mereka telah menjalani kuarantin uh, iaitu 270 yang didapati positif adalah daripada sampel yang kedua mereka telah dikuarantinkan di, di depot tahanan immigration Bukit Jalil dan saya buka kepada pertanyaan saya persilakan uh, saya ingat doktor uh, berkenaan uh, Bila saudara itu dia tadi sidang media harian berhubung COVID-19 oleh Ketua Pengarah Kesihatan Datuk Dr. Nur Hisham Abdullah. Wajib memahami SOP dan perlu mengemukakan laporan kesihatan anak antara ketetapan wajib jika ibu bapa mahu menghantar anak mereka ke taska. Dan tinjauan kami di salah sebuah taska di Sepang juga mendapati semua SOP ditetapkan MKN dipatuhi sepenuhnya. SOP itu termasuk penandaan jarak sosial, memeriksa tahap kesihatan dan menyediakan cecair sanitasi tangan di pintu masuk taska. Kami akan uh, bagi SOP untuk parent, pastikan dia memenuhi SOP itu. Sebelum dia hantar anak, parent kena baca SOP itu dulu sebelum dia menghantar anak ke taska kami. Dia kena sayang dan aku, kami akan terima SOP itu pada hari yang dihantar. Dan kami nak dia punya laporan kesihatan anak kami nak serta. Sekiranya dia tak ada bawa kedua-duanya, kami tak akan terima. So semasa datang tu kami akan ambil suhu anak. so bila masa-masa ambil, ambil suhu anak, parent kena tunggu dulu. Dia nak, kita nak pastikan suhu anak tu ada kan pada SOP tu yang kita terima. Jelas Sabariah proses nyakuman turut dilakukan sebelum dan selepas taska beroperasi. Suhu badan kanak-kanak juga diambil setiap 3 jam sekali dan akan dihantar kepada ibu bapa masing-masing. Mereka lebih imbang lah, uh, tengok dia okey ke tak. Takut dia sakit ke lepas ni, hmm. pulang balik rumah. Tapi so far okey lah, TASKA pun ikut SOP. Uh, kat rumah pun jaga kebersihan lah. Lepas balik dia boleh TASKA, terus mandikan, lepas tu bersihkan badan semualah. Setiap TASKA sekarang telah berdaftar dengan JKM, Jabatan Bomber dan TASKA yang saya hantar ini ada semua kemudahan. Contohnya CCTV pun ada, airkom pun ada. Saya, tak, saya rasa saya tak ada masalah untuk hantar anak ke TASKA. Bermula Isnin lalu, kerajaan telah memberi kebenaran operasi kepada baki lebih 6,000 di seluruh negara dengan pematuhan SOP ditetapkan. Pengusaha TASKA boleh merujuk SOP berkaitan di laman web Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat. Di Terengganu 231 taman asuhan kanak-kanak taska kerajaan dan swasta akan dibenarkan beroperasi bermula Selasa depan dan jumlah itu melibatkan 67 buah taska permata, taska kemas 27, taska perpaduan 2 serta 135 taska swasta. Esko Kebajikan Pembangunan Wanita, Keluarga dan Perpaduan Nasional Terengganu, Hanafi Ahmad berkata hari ini semua pengusaha TASKA diberi taklimat mengenai proses pembukaan oleh JKM, Bomba dan Jabatan Kesihatan Negeri. Beberapa prosedur perlu dilalui termasuk proses nyah cemar dan diwajibkan mematuhi prosedur operasi standard SOP yang ketat supaya mengurangkan aktiviti permainan kanak-kanak. lebih banyak kanak-kanak melihat televisyen dan tidur. itu lebih banyak. Tetapi maknanya ada juga lah sikit. supaya barang-barang ni kita tak basuh setiap kali tu. tapi arahannya ialah setiap kali main tu, benda tu kena basuh mainan. Pasal kat kita takut budak lain pula ambil. Setakat yang kita terima semalam, kebanyakan ibu bapa ni kurang menghantar. jadi jadi kita terima lah. pasal sebagai contoh, itulah ha tadi ka permata daripada 4000 lebih yang kata semalam dalam lebih 500 orang dia berkata setiap taska perlu menyediakan alat pengimbas suhu bagi memastikan anak-anak dihantar dalam keadaan sihat Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin hari ini kembali memasuki pejabatnya setelah selesai menjalani kuarantin sejak 22 Mei lalu. Beliau memulakan tugas dengan menghadap Yang Dipertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Bilashah bagi sesi pra-kabinet menerusi sidang video. Perdana Menteri kemudiannya menggunakan medium sama mempengerusikan mesyuarat Kabinet bersama Jemaah Menteri. Ia dihadiri semua anggota Jemaah Menteri yang berada di dua bilik mesyuarat berasingan di bangunan Perdana Putra. Langkah julung kali diadakan itu memberi jaminan amalan penjarakan sosial dan penjagaan kesihatan diri yang ketat dapat dilaksana setiap masa. Sepanjang tempoh kuarantin, Tan Sri Muhyiddin hanya menjalankan tugas rasmi dari kediamannya bekas Ketua Menteri Melaka Tan Sri Muhammad Ali Rostam dilantik sebagai Yang di-Pertua Negeri Melaka ke-7. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Ri'ayatuddin Al-Mustafa Billah Shah berkenan mengurniakan watika pelantikan kepada tuan yang terutama itu di Istana Negara. Pelantikan itu berkuat kuasa hari ini sehingga tempoh 4 tahun bagi menggantikan Tun Dr. Muhammad Khalil Yakub yang tamat tempoh perkhidmatan hari ini. Selesai istiadat pengurniaan watika Al-Sultan Abdullah Tur berkenan mengurniakan darjah kebesaran Seri Maharaja Mangku Negara yang membawa gelaran tun. Istiadat pengurniaan yang berlangsung petang turut disaksikan Perdana Menteri Tan Sri Midin Yassin dan beberapa kenamaan lain. Tun Muhammad Ali, 70 tahun adalah anak jati Bukit Katil, pernah berkhidmat sebagai Ketua Menteri Melaka dari 1999 hingga 2013. Istiadat angkat sumpah jawatan dijadualkan 10 pagi esok di Balai istiadat Seri Negeri Aikroh Melaka. Dan untuk perkembangan semasa laporan cuaca seluruh negara kita terus saja ke Jabatan Meteorologi Malaysia bersama Rajdam Amirul Ashraf Roslan. Silakan. Assalamualaikum dan salam hormat kepada semua penonton. Kita mulakan informasi cuaca pada petang ini. Dengan melihat kepada imej satelit terkini, dapat diperhatikan ketika ini terdapat pembentukan kelompok awan hujan lebih tertumpu di kawasan Semenanjung Malaysia yang mana keadaan ini boleh membawa kepada kelembapan yang tinggi dan hujan yang berpanjangan di kawasan-kawasan berkenaan. Hal ini dapat kita perhatikan dengan lebih jelas lagi di mana buat waktu ini, hujan lebat kini sedang berlaku di satu dua tempat melibatkan hampir ke semua kawasan di semenanjung Malaysia kecuali di Perlis, Kedah dan juga Melaka. Keadaan hujan yang sedang berlaku ketika ini dijangka boleh berlanjutan sehingga ke lewat petang nanti. Manakala hujan yang kini sedang berlaku di satu dua tempat melibatkan kawasan di Selangor dan juga di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dijangka akan beransur pulih dalam tempoh satu hingga dua jam sahaja lagi. Bagi tinjauan cuaca semasa di Sabah dan Sarawak pula dapat diperhatikan ketika ini, Hujan kini sedang berlaku di satu dua tempat melibatkan bahagian sandakan dan tawau di Sabah termasuklah di sekitar bahagian kapit, mukah dan juga kucing. Keadaan hujan yang sedang berlaku ketika ini juga dijangka akan beransur pulih dalam tempoh satu hingga dua jam sahaja lagi. Manakala bagi lain-lain bahagian di sana keadaan cuaca adalah baik dan tiada hujan buat masa ini. Baiklah sekian sahaja informasi cuaca pada petang ini. Dapatkan maklumat cuaca terkini dan sahih melalui aplikasi MyCuaca atau boleh ke laman sesawang kami di www.met.gov.my. Sekian assalamualaikum. Baiklah saudara lintas langsung negeri-negeri kita mulakan dengan Sabah di mana Sabah terus pertingkat kawalan di pintu masuk antarabangsa termasuk usaha pensepelan dalam memastikan sifar jangkitan COVID-19. Jadi untuk laporan lanjut kita terus saja bersama Syarizam Awang di RTM Kota Kinabalu. Silakan Syarizam. Terima kasih Miza di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Langkah meningkatkan aktiviti kawalan di pintu masuk antarabangsa, lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu yang dilaksana sejak awal kejadian pandemik COVID-19 diteruskan sehingga hari ini. Antara aktiviti yang dijalankan Jabatan Kesihatan Negeri ialah menyaring semua individu yang mempunyai sejarah perjalanan ke beberapa negara dikenalpasti pasti dengan menggunakan pengimbas haba. Demikian menurut pengarah kesihatan negeri Datuk Dr. Krisna Rundi dalam satu kenyataan media Katanya langkah memberikan pendidikan kesihatan berbentuk kad amaran kesihatan, home assessment tool dan mental health alert card juga membantu meningkatkan pengetahuan asas pihak berkenaan mengenai jangkitan COVID-19. Menurut datu Dr Christina pada masa sama aktiviti surveillance di hospital dan klinik kesihatan telah dipertingkatkan melalui pelaporan sakit pernafasan akut teruk, sari dan influenza-like illness ILI. Sementara itu, Datuk Dr. Kristina berkata pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP telah membantu JKNS mengoptimumkan aktiviti kawalan dan pencegahan di semua daerah. Selain itu, saringan pesakit sebelum mereka menjalani pembedahan juga dilaksana di semua hospital di negeri ini. Daripada 348 kes COVID-19 Sabah, 3 kes dikesan melalui saringan pra-pembedahan. Sebanyak 579 penyertaan bagi program Junior Nature Environmentalist Siri 1 mengenali kima agregasi diterima daripada pelajar tingkatan 1 dan tingkatan 2 daripada 122 sekolah seluruh negara. Program anjuran Taman-Taman Sabah itu dilancarkan Isnin lepas. Daripada jumlah tersebut, 518 merupakan penyertaan kuis dari Sabah. Penyertaan turut diterima dari Sarawak, wilayah Persekutuan Labuan, Kedah, Pulau Pinang, Perak, Selangor, Kuala Lumpur, Johor dan Pahang. Setakat ini, siri pertama telah ditonton oleh 1,800 penonton di seluruh negara. Bercakap kepada RTM, Ketua Penolong Pengarah Penyelidikan dan Pendidikan, Taman Taman Sabah Nasrul Hakim Maidin berkata, kuis bagi siri pertama daripada tujuh siri itu dilanjutkan sehingga selesai yang dijangka melibatkan masa hampir dua bulan. Beliau menjelaskan pelajar yang mengikuti program itu akan mendapat markah kokurikulum peringkat kebangsaan yang diiktiraf Jabatan Pendidikan Negeri. Pelajar yang berminat menyertai peraduan tersebut dialu-alukan mendaftar di laman sesawang e-program sabahpaks.org.my. Selain mendapat markah kokurikulum, pelajar terlibat juga akan menerima hadiah wang tunai dan e-sijil. Majlis Belia Sabah MBS menerima geran berjumlah 2.5 juta ringgit daripada Kementerian Belia dan Sukan Negeri. Geran itu akan diagihkan kepada 14 persatuan yang berdaftar dengan MBS. Majlis Penyerahan Geran disempurnakan Menteri Belia dan Sukan Sabah Pung Jinza kepada Presiden MBS Ahmad Farid Sainuri. Geran itu disalur bagi memboleh organisasi belia melaksanakan pelbagai program yang boleh memberi manfaat kepada belia semasa Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB. Geran itu merupakan 50% daripada jumlah keseluruhan peruntukan yang sepatutnya diagihkan kepada persatuan berkenaan tahun ini. Bercakap kepada pemberita, Pung berkata Kementerian akan memantau penggunaan ...gunaan geran tersebut. Hanya persatuan yang membelanjakan peruntukan dengan baik akan menerima geran selebihnya. Sebungan itu pun meminta persatuan terlibat memikirkan pelbagai cara untuk membantu dan menyantuni para belia dalam kehidupan norma baharu kini berikutan penularan pandemik COVID-19. Antaranya, menganjurkan kursus atau seminar secara dalam talian yang bukan sahaja murangkan kos, malah cara terbaik bagi melaksanakan aktiviti semasa PKPB. Sekian sumbangan berita dari Sabah. Budayakan norma baharu. Jaga diri, patuhi arahan pihak berkuasa. Pandemik COVID-19 belum berakhir. Kembali kepada Miza Yusni di Angkasa Peri. Miza, silakan. Terima kasih, Harizam. Dan seterusnya kita ke RTM Sarawak bersama Damia Kassandra Manja di sana. Silakan. Baik, terima kasih Miza. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sarawak membenarkan kedai gunting rambut untuk beroperasi semula 9 Jun ini. Keputusan itu diumumkan Timbalan Ketua Menteri Dato' Ahmad Douglas Ugambas dalam sidang media harian COVID-19 di Kuching. Dato Ahmad Douglas Ugah yang juga pengurusi jawatan kuasa pengurusan bencana negeri JPBN negeri bagaimanapun berkata hanya aktiviti pengguntingan rambut sahaja dibenarkan. Menurutnya JPBN turut memutuskan beberapa buah taman pelindungan semula jadi iaitu di Samajaya, Bukit Lima, Bukit Sembiling dan Piasau akan dibuka pada 8 Jun dengan mematuhi prosedur operasi standar SOP yang ketat. Mengulas arahan yang dikeluarkan semalam berhubung syarat kemasukan ke Sarawak, Datuk Ahmad Douglas Ugah berkata, untuk urusan perniagaan, mereka perlu melampirkan jadual pergerakan untuk dipertimbangkan. Manakala bagi penjawat awam yang menghadiri mesyuarat di Semenanjung, Sabah dan Labuan, mereka perlu mendapatkan surat pengesahan daripada ketua jabatan di mana di dalam surat tersebut dinyatakan tarikh bertolak dan kembali. Kedua-dua kumpulan itu tidak akan dikenakan SOP untuk warga negara yang masuk ke Sarawak. Dalam pada itu, semua rakyat Sarawak yang terkandas di Semenanjung, Sabah dan Sarawak dan tidak dapat mengambil sampel atas sebab-sebab tertentu, mereka dibenarkan balik ke Sarawak dengan syarat diambil sampel di Sarawak. Datuk Ahmad Douglas Ugah dalam pada itu memaklumkan tiada kes baharu positif COVID-19 direkodkan hari ini. Ini menjadikan jumlah keseruhan kes positif COVID-19 kekal 552 kes. Manakala hari ini dilaporkan tiga kes baharu telah sembuh dan discharged dari hospital iaitu dua di Hospital Umum Sarawak dan satu di Hospital Sibu. Ibu bapa di Sarawak tidak perlu bimbang untuk menghantar anak-anak mereka ke taman asuhan kanak-kanak taska yang akan dibuka semula pada Selasa minggu depan. Menteri Kebajikan, Kesejahteraan Komuniti, Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak Dato' Sri Fatimah Abdullah berkata, ini kerana setiap pusat penjagaan itu beroperasi sepenuhnya dengan mematuhi prosedur operasi standard SOP yang dikeluarkan kementeriannya serta Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat. SOP tersebut meliputi persediaan sebelum mula beroperasi semasa ketibaan kanak-kanak semasa berada di premis TASKA dan selepas waktu kelas berakhir yang melibatkan tenaga pendidik atau pengasuh, ibu bapa serta kanak-kanak. Antara SOP sebelum pembukaan TASKA ialah memastikan pengasuh atau pendidik mengawal pergerakan mereka 14 hari sebelum hari pertama beroperasi selain pembasmian dan disinfeksi premis oleh Jabatan Bomba dan Penyelamat fokus pada uh, bermula uh, iaitu untuk kawasan yang sebelum ini dikategorikan sebagai kawasan merah ya yeah, kawasan merah so uh, dengan itu fokus kita dari segi kerja-kerja disinfeksi bermula dengan kawasan kucing dan samarahan ya yeah bercakap dalam sidang media di Kuching, Dato Sri Fatimah berkata, bagi SOP semasa ketibaan di Taska, kanak-kanak perlu mencuci tangan menggunakan sabun ataupun sanitasi tangan, mengambil bacaan suhu badan dan melengkapkan log kesihatan harian. Semasa berada di premis TASKA, penjarakan sosial perlu dipatuhi selain memastikan pelaksanaan aktiviti dalam dan luar kelas mengikut garis panduan yang disediakan. Selepas waktu kelas berakhir, kanak-kanak perlu mencuci tangan sebelum balik ke rumah masing-masing dan pihak TASKA perlu membersih dan mengenyah kuman di setiap ruang sebelum sesi seterusnya. Setakat ini, kesemua 236 buah TASKA di negeri ini sudah membuat persiapan awal untuk beroperasi semula. Di Sibu, seorang lelaki yang diarahkan menjalani kuarantin rumah di Sibu Jaya didenda denda RM5,000 selepas didapati melanggar arahan berkenaan. Tertuduh Jeffrey Jambu Anak Dana, 27 tahun, yang mengaku bersalah di hadapan Hakim Mahkamah Magistrat Sibu, Muhammad Faizal bin Cik Saad, turut bertepan hukuman 5 bulan penjara sekiranya gagal membayar denda. Pada 17 Mei lalu, tertuduh diarah menjalani kuarantin di rumah sehingga 30 Mei selepas balik dari Kuala Lumpur. Namun, pada 25 Mei, tertuduh telah memuat naik gambarnya di sebuah kedai makan di Sibu Jaya. Tertuduh turut membalas komen ruahkannya memberitahu gelang kod QR kuarantinnya telah dibuka dengan cara menariknya sehingga ia longgar. Gambar yang dimuat naik tular dan dikecam warga Maya sebelum tertuduh menyerah diri di Balai Pulau. Polisi Bujaya. Tertuduh yang bekerja sebagai penyelia tapak pembinaan di Kuala Lumpur didapati bersalah di bawah Seksyen 22, Kurungan B, Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988. Sementara itu, Ketua Pegawai Kesihatan Persekitaran Negeri, Jabatan Kesihatan Sarawak, Billy Sujang yang juga pegawai pendakwa kes tersebut berkata, pendakwaan kes itu ialah satu peringatan kepada setiap masyarakat, terutama individu yang sedang menjalani kuarantin di rumah supaya tidak mengingkari arahan yang telah ditetapkan. Uh, it's a very even you all uh, is a frontliner, as a frontliner of the reporters, you feel how bad you are facing with this uh, situation now. So we want to teach the those who are under quarantine so that they don't play uh, anyhow with the, quarantine order. Billy yang ditemui di perkarangan Mahkamah Sibu juga memberitahu kesalahan mengingkari perintah kuarantin bukan sahaja satu kesalahan yang boleh dikompaun tetapi ia adalah kesalahan yang boleh dituduh di mahkamah. Beliau juga menasihatkan orang ramai supaya sentiasa berwaspada dalam menyebarkan sesuatu maklumat terutama di media sosial. Baik saudara, setakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak. Sentiasa patuhi amalan pencegahan COVID-19 dan jaga kebersihan diri anda. Amalkan penjarakan sosial ketika berada di luar. Dan kita kembali bersama Miza di Angkasa Puri. Silakan Miza. Baik, terima kasih Damia Cassandra Manja. Dan saudara, kemudahan gerai makanan di Langkap akan dinaik taraf selaras keperluan penduduk dan kerajaan negeri wajibkan aplikasi MySejahtera untuk sebarang urusan berkaitan. Jadi untuk laporan penuh, kita terus saja bersama Nashrik Nashrah di RTM Perak. Silakan. Terima kasih. Orang ramai yang ingin berurusan dengan pihak berkuasa tempatan PBT di negeri ini perlu menggunakan aplikasi MySejahtera. Jelas Menteri Besar Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu ia bagi memudahkan pengesanan kontak jika berlaku sebarang jangkitan COVID-19. Menerusi aplikasi itu, orang ramai hanya perlu mengimbas kod QR menggunakan telefon bimbit masing-masing, seterusnya mendaftar maklumat diri secara dalam talian. Dan MySejahtera Sejahtera ini juga bagus. Dia boleh tunjuk, katalah awak pergi ke satu-satu tempat tu, awak boleh Tanya kepada aplikasi itu, dia boleh bagi makluman bahawa tempat ini adalah hijau COVID. Ada 28 hari dah tak ada langsung orang positif COVID di kawasan ini. Jadi you feel safer. Perkara ini yang kita bincangkan dan saya mengalung-alungkan usaha yang dibuat oleh pihak Kementerian Kesihatan. Terdahulu beliau melancarkan program pop travel cerita pertandingan berteraskan pendidikan teknikal dan latihan vokasional itu menggunakan pendekatan dua dalam satu, termasuk penghasilan video untuk pemandu pelancong berlesen. Program itu diharap dapat mempromosikan Perak seterusnya menjadikan pemandu pelancong lebih kreatif, mahir dan inovatif. Anda mungkin selalu ke Teluk Intan dan menikmati keenakan makanan di gerai-gerai sekitar kawasan itu menyedari peningkatan pengunjung termasuk penduduk setempat, sebanyak RM3 juta ringgit diperuntukkan bagi menaik taraf gerai makanan di Langkap yang sudah berusia lebih 50 tahun. Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Zuraida Kamarudin berkata, projek melalui Majlis Pembandaran Teluk Intan itu akan memberi manfaat kepada 15 pengusaha kedai makanan di kawasan itu. Beliau yang meninjau tapak gerai di kawasan itu berkata, sejuta ringgit akan disalurkan untuk kerja-kerja awal projek naik taraf kemudahan peniaga di kawasan tersebut. Uh, the 15, Tetapi bila yang baru tu dia nak akomodate dalam 40 peniaga. Jadi maknanya yang illegal dan semuanya bersepan-sepan dalam kawasan ini diselaraskan di satu tempat untuk uh, peniaga. Eh? Dan dia termasuk makanan, jualan barang kering dan buah-buahan dan sebagainya bagi peniaga usaha itu tepat pada masanya kerana langkap kini menjadi tumpuan ramai termasuk pelancong. ibu pun bersetujulah kalau dia naik taraf sebab penduduk langkap ni pun dah ramai, taraf kehidupan sini pun dah tinggi, tak macam dulu masa ibu ibu bawa bau dekat sini kan. Ibu rasa layak sangatlah ditinggikan taraf dengan keadaan orang yang datang makan, ramai, penuh kan. Ibu setuju sangat dengan dia. Itu hujan bocor kadang-kadang. Ha, Mega tak menentulah. Saya kadang orang tengok tambah cantik gede kan. Kurang-kurang mereka, memang kurang Belanja lepas lah, belanja memang lepas. Alhamdulillah lah, pakcik, pasal dah lama ni, 50 tahun kedai ni lama sangat lah. Tak nak makan bersyukur lah Allah. Pasangan bakal pengantin di Perak yang ingin melangsungkan perkahwinan semasa tempoh Perintah Kawalan Pergerakan hanya perlu menghadiri tata cara temuduga khas TTK sebelum dinikahkan di Pejabat Agama Daerah masing-masing bermakna mereka tidak perlu hadir kursus pra-perkahwinan seperti sebelum ini. Menurut pengurusi jawatan kuasa agama Islam dan penerangan Perak, Muhammad Akmal Kamarudin, TTK ini hanya berkuat kuasa dalam tempoh PKP dan akan terbatal sejurus MKN menamatkan arahan berkenaan arahan tata cara temuduga khas TTK akan dilaksanakan sebagai kelonggaran kepada pasangan yang ingin berkahwin dan belum mengikuti kursus pra-perkahwinan Islam dalam negeri Perak dan terbatal dengan sendirinya apabila tamat tempoh PKPB ataupun PKP lah. Menerusi sidang media, Akmal menjelaskan pasangan yang ingin memohon TTK perlu mengambil borang khas di pejabat agama Islam daerah masing-masing dan membuat permohonan secara dalam talian bagi kebenaran berkahwin. Jaib juga bercadang untuk melaksanakan kursus perkahwinan secara dalam talian bagi menggantikan kursus pra-perkahwinan sedia ada. Laporan itu mengakhiri bahan berita dari Perak. Kita kembali ke Angkasa Puri untuk berita wilayah selanjutnya. Salam hormat. Baik, terima kasih uh, Nasrid. Saudara, ada berita baik yang diumumkan di Negeri Sembilan dan pastinya ia berkaitan dengan solat Jumaat esok. Jadi Syafiq Azrul Zafri di studio berita RTM di Seremban ada perinciannya. Silakan Zafri. Lima masjid terpilih di Negeri Sembilan dibenar mengadakan solat Jumaat dengan bilangan jemaah melebihi 12 orang bermula esok. Masjid terpilih Masjid Negeri Seremban, Masjid Al-Taqwa Kampung Paroi, Masjid Kariah Parui Jaya, Masjid Kariah Bunga Tanjung Kuala Kelawang dan Masjid Datuk Kelana Petra Lela Muhammad Yusof Sikamat. Bagaimanapun, menurut pengarah Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Sembilan, Jains, Muhammad Zaidi Ramli, hanya anak karya sahaja yang dibenarkan dan mereka perlu mendaftar kehadiran menerusi Facebook Jains. Pada hari Jumaat akan datang ini, kita cuba membuat uh, masjid contoh eh kita pilih lima buah masjid untuk mendirikan solat Jumaat lebih daripada 12 orang maknanya kita melihat berapa kapasiti masjid selepas memikirkan perjarakan sosial walaupun a uh, komiti kesihatan mem, uh, membataskan 1 meter tapi kami cuba lebarkan sikit 1.5 meter supaya jarak tu lebih lebih jauh dan kalau masjid tu ada kapasiti 200 orang kita benarkan 200 orang untuk solat di masjid-masjid yang telah pun kita pilih. Mereka yang telah mendaftar hanya perlu mengimbas kod bar serta membuat saringan suhu badan sebelum masuk ke dalam masjid. Jemaah juga perlu mengambil wuduk di rumah, membawa sejadah sendiri, menggunakan cecair pembasmi kuman, memakai pelitup hidung dan mulut serta membawa plastik selipar. Mereka yang hadir berumur 20 hingga 60 tahun harus sihat tubuh badan serta perlu mematuhi arahan pegawai serta petugas masjid sepanjang tempoh solat Jumaat dilaksana. Selain menggunakan medium info on wheels dalam menyampaikan maklumat terkini sepanjang tempoh perintah kawalan pergerakan bersyarat PKPB, pemimpin masyarakat turut perlu memainkan peranan mereka. Menurut pegawai perdagangan daerah Seremban, Fauziah Abdullah, mereka sebagai ejen penyampai maklumat membawa mesej kerajaan terus ke peringkat akar umbi. Ini kerana masyarakat berasa lebih dekat dengan pemimpin setempat yang sentiasa menjadi sumber rujukan buat mereka. Bagi saya melalui pemimpin masyarakat ini lebih cepat dan berkesan sebab pemimpin masyarakat ini mereka ada direct contact dengan uh, masyarakat di peringkat akar bin. Apabila mereka berhubung dengan kami, kami akan sampaikan maklumat kepada mereka dan merekalah yang akan menjadi ejen untuk menyampaikan maklumat itu kepada masyarakat di sekitar. Beliau ditemui di Kompleks Penyiaran Tuanku Muhammad Seremban. Jelasnya. Platform media sosial turut digunakan dan memberi kesan pantas terhadap penyampaian mesej namun maklumat perlu ditapis untuk memastikan kesahihannya. Yayasan Tunku Besar Tampin yang baru sahaja ditubuhkan pada tahun lalu bertujuan membantu golongan B40 khususnya penduduk di daerah Tampin. Menurut Tunku Besar Tampin, Tunku Said Razman Tunku Said Idrus Al-Qadri, buat permulaan yayasan berkenaan telah menyantuni golongan berpendapatan rendah dan menganjurkan program kembali ke sekolah. Pihaknya juga bercadang untuk menjayakan program pertanian bertujuan menjana sumber pendapatan. Kami mempunyai program jangka masa panjang yang insyaAllah akan kami laksanakan iaitu untuk memajukan beberapa tanah untuk dijadikan tanah pertanian di mana kita akan melibatkan golongan-golongan B40 untuk sama-sama menjayakan beberapa program pertanian seperti penanaman nanas dan sebagainya. Hasil daripada keuntungan itu dapat kita pulangkan kembali kepada yayasan supaya dapat kita berkongsi kepada golongan-golongan ini. Yayasan Tungku Besar Tampin juga akan berusaha untuk membantu menaik taraf sukan hoki yang kebanyakan bakat dalam sukan tersebut berasal dari Tampin. Sekian paparan dari Negeri Sembilan, kembali ke Angkasa Puri. Baik, terima kasih Syafiq. Seorang pegawai polis berpangkat inspektor dan seorang anggota berpangkat sarjan direman lima hari bagi membantu siasatan berhubung dakwaan meminta rasuah daripada peniaga kedai vape. Perintah Rehman dikeluarkan penolong pendaftar Mahkamah Magistrate Georgetown, Farhana Abu Hassan bermula hari ini bagi membantu siasatan mengikut Seksyen 17-A Akta SPRM 2009. Siasatan awal mendapati pada mulanya Sarjan Terbabit meminta wang RM3,000 sebelum Inspektor itu meminta RM5,000 daripada peniaga berkenaan dan mengarahkan Sarjan tersebut mengambilnya. Pengarah SPRM negeri Li Bikian ketika dihubungi mengesahkan tangkapan berhubung kes tersebut. Cubaan menyeludup keluar minyak masak lebih 2,000 kg tumpas apabila berjaya dikesan pasukan polis marin PPM wilayah tiga pengkalan kubur dan turut dikesan cubaan menyeludup masuk teh timbang selepas kegiatan itu dikesan di pangkalan haram Kodi Nibung Tumpat oleh unit perisikan pasukan itu tengah malam semalam. Menurut asisten komisioner Norzaid Muhammad Said bertindak atas maklumat dan risikan pihaknya menyerbu sebuah premis yang dijadikan stor transit penyimpanan barangan di Sludop. pemeriksaan menemukan 2992 kg pek minyak masak bernilai lebih 7000 ringgit dipercayai cuba diseludup ke Thailand turut ditemukan 67 kotak dan 10 guni teh timbang dari Thailand bernilai lebih 15000 ringgit walau bagaimanapun pihak berkuasa khususnya pasukan polis negeri sentiasa membuat operasi sepanjang masa jadi kita pun mohon bantuan daripada kerjasama daripada masyarakat tempatan khususnya sepanjang sungai golok ini sekiranya apa-apa saja maklumat yang mereka terima ataupun apa mereka tahu aktiviti, -aktiviti penyeludupan bolehlah disalurkan kepada pihak berkuasa khususnya pada pasukan polis negeri 3 untuk siasatan dan tindakan selanjutnya Kes di sesat mengikut akta kawalan bekalan 1961 dan akta primatan kuarantin dan pemeriksaan 2011 sejak 18 Mac lalu sehingga semalam sebanyak 23 rampasan direkodkan agensi itu. Pembayaran Bantuan Prihatin Nasional BPN yang dikreditkan kepada penerima yang layak bukan sahaja meringankan beban. Bantuan tersebut turut menjadi suntikan dana bagi penerima untuk memulakan perniagaan. Lebih menarik peruntukan tambahan sebanyak 1.5 bilion ringgit yang diumumkan semalam turut membolehkan lebih ramai penerima mendapat manfaat ekoran impak pandemik COVID-19. Tinjauan RTM di sekitar Georgetown Pulau Pinang mendapati rata-rata rakyat menzahirkan ucapan terima kasih di atas keprihatinan kerajaan dalam mendepani situasi COVID-19 saya nak berterima kasihlah pada kerajaan uh, atas prihatin mereka untuk tolong orang susah, uh, warga emas, orang uh, apa tak ada pencarian. Jadi kerana tu kita pun berterima kasihlah dapat juga membantu kan. Bolehlah belanja sikit untuk anak-anak kan. Dan kita rasa kerajaan ini memang terbaiklah. Saya sangat bersyukurlah dengan bantuan uh, prihatin ini kita dapat membantu saya untuk meng, jalan ini saya punya penyagaan ni lah yang tu saya sangat, sangat sangat, menghargai lah kepada PM kita yang membantu kami untuk selama yang kami tak menyaga ni beberapa bulan dalam kesusahan kan mengharapkan kepada pihak kerajaan untuk bagi lagi bantuan kepada penerima yang layak jika COVID ini masih berterusan. Sebelum ini seramai 7.93 juta penerima sudah menerima bayaran berjumlah 5.56 bilion ringgit bagi pembayaran BPN fasa pertama. Bagi fasa kedua sebanyak 7.9 juta penerima menerima manfaat bernilai 3.55 bilion ringgit. Bagi memberi laluan kepada rancangan seterusnya, siaran berita wilayah di TV1 berakhir di sini dan diteruskan di saluran berita RTM dan anda boleh ikutinya di saluran My Preview 123. SOP Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat bagi pengangkutan awam. Guna pelitok hidung dan mulut ketika menaiki pengangkutan awam. Amalkan penjarakan sosial dengan jarak selamat sekurang-kurangnya 1 meter ketika berbaris. Amalkan penggunaan cecair pembasmi kuman untuk kebersihan. Marilah bersama TV1 menjadikan syawal kali ini sebagai pemangkin kepada perubahan positif dalam diri. Parti bersalah di bawah Seksyen 22, Kurungan B, Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988. Sementara itu, Ketua Pegawai ...tumuduga... kami akan sampaikan maklumat pemeriksaan OKU supaya membantu kebajikan dan keperluan. Bolehlah belanja. Osa dalam negeri Perak. Sarawak dengan syarat diambil sampel di Sarawak. Datuk Ahmad Douglas Ugah dalam penyakit berjangkit. Agama Islam dan penerangan Perak. Lonjakkan perniagaan dan merangsangkan ekonomi. ...dulu masa ibu-ibu bau, bau dekat sini kan. Ibu... Bagi menggantikan... ...tik selipar... ...peniaga kedai vape... ...kerjasama... ...diharapkan peniaga... ...operasi di kampung lama Kolim Kedah... ...saja maklumat yang mereka terima... Mereka yang telah mendaftar hanya perlu mengimbas kod bar serta membuat saringan suhu badan kita dari kita dari Sarawak sentiasa patuhi amalan pencegahan COVID-19 dan jaga kebersihan diri anda amalkan penjarakan sosial ketika berada di luar dan kita kembali bersama Miza di Angkasa Puri. Silakan Miza. Baik, terima kasih Damia Cassandra Manja. Dan saudara, kemudahan gerai makanan di Langkap akan dinaik taraf selaras keperluan penduduk dan kerajaan negeri wajibkan aplikasi MySejahtera untuk sebarang urusan berkaitan. Jadi untuk laporan penuh, kita terus saja bersama Nashrik Nashrah di RTM Perak. Silakan. Terima kasih. Orang ramai yang ingin berurusan dengan pihak berkuasa tempatan PBT di negeri ini perlu menggunakan aplikasi MySejahtera. Jelas menteri besar Datuk Seri Ahmad Faizal, jelas menteri besar Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu, ia bagi memudahkan pengesanan kontak jika berlaku sebarang jangkitan COVID-19. Menerusi aplikasi itu, orang ramai hanya perlu mengimbas kod QR menggunakan telefon bimbit masing-masing, seterusnya mendaftar maklumat diri secara dalam talian dan my sejahtera ni juga bagus. Dia boleh tunjuk, katalah you pergi ke satu-satu tempat tu, you boleh tanya kepada aplikasi tu, dia boleh bagi makluman bahawa tempat ini adalah hijau COVID. Ada 28 hari dah tak ada langsung orang positif COVID di kawasan ini. Jadi, you feel safer. Perkara ini yang kita uh, bincangkan dan saya uh, mengalung-alungkan usaha yang dibuat oleh pihak Kementerian kesihatan. Terdahulu, beliau melancarkan program Pop Travel Cercita. Pertandingan berteraskan pendidikan teknikal dan latihan vocational itu menggunakan pendekatan dua dalam satu, termasuk penghasilan video untuk pemandu pelancong berlesen. Program itu diharap dapat mempromosikan Perak seterusnya menjadikan pemandu pelancong lebih kreatif, mahir dan inovatif. Anda mungkin selalu ke Teluk Intan dan menikmati keenakan makanan di gerai-gerai sekitar kawasan itu. Menyedari peningkatan pengunjung termasuk penduduk setempat, sebanyak 3 juta ringgit diperuntukkan bagi menaik taraf gerai makanan di Langkap yang sudah berusia lebih 50 tahun. Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Zuraida Kamarudin berkata, projek melalui Majlis Pemandaran Teluk Intan itu akan memberi manfaat kepada 15 pengusaha kedai makanan di kawasan itu. Beliau yang meninjau tapak gerai di kawasan itu berkata, sejuta ringgit akan disalurkan untuk kerja-kerja awal projek naik taraf kemudahan peniaga di kawasan tersebut. Eh uh, ada 15 tetapi bila yang baru tu dia nak accommodate dalam 40 peniaga. Jadi maknanya yang illegal dan semuanya bersepah-sepah dalam kawasan ini diselaraskan di satu tempat untuk peniaga. berniaga. Dan dia termasuk makanan, jualan barang kering dan buah-buahan dan sebagainya. Bagi peniaga, usaha itu tepat pada masanya kerana langkap kini menjadi tumpuan ramai termasuk pelancong ibu pun bersetujulah kalau dia naik taraf sebab penduduk langkat ni pun dah ramai taraf kehidupan sini pun dah tinggi tak macam dulu masa ibu-ibu bau, bau dekat sini kan. Ibu rasa layak sangatlah ditinggikan taraf dengan keadaan orang yang datang makan ramai penuh kan. Ibu setuju sangat dengan dia. Itu hujan bocor kadang. -kadang. Ha miaga tak menentulah. Maksudnya bila kadang, -kadang orang tengok tak bercantik ke dia kan. Kurang-kurang miaga. Memang kurang miaga. Belanja lah, belanja mangga Alhamdulillah lah wajib pasal dah lama ni 50 tahun kedai ni lama sangatlah. Tak harap kami bersyukur kepada Allah. Pasangan bakal pengantin di Perak yang ingin melangsungkan perkahwinan semasa tempoh perintah kawalan pergerakan hanya perlu menghadiri tata cara temuduga khas TTK sebelum dinikahkan di pejabat agama daerah masing-masing. Bermakna mereka tidak perlu hadir kursus pra-perkahwinan seperti sebelum ini. Menurut pengurusi jawatan kuasa agama Islam dan penerangan Perak, Muhammad Akmal Kamarudin, TTK ini hanya berkuat kuasa dalam tempoh PKP dan akan terbatal sejurus MKN menamatkan arahan berkenaan arahan tata cara temuduga khas TTK akan dilaksanakan sebagai kelonggaran kepada pasangan yang ingin berkahwin dan belum mengikuti kursus pra-perkahwinan Islam dalam negeri Perak dan terbatal dengan sendirinya apabila tamat tempoh PKPB ataupun PKP lah. Menerusi sidang media, Akmal menjelaskan pasangan yang ingin memohon TTK perlu mengambil borang khas di pejabat agama Islam daerah masing-masing dan membuat permohonan secara dalam talian bagi kebenaran berkahwin. Jaib juga bercadang untuk melaksanakan kursus perkahwinan secara dalam talian bagi menggantikan kursus pra-perkahwinan sedia ada. Laporan itu mengakhiri bahan berita dari Perak. Kita kembali ke Angkasa Puri untuk berita wilayah selanjutnya. Salam hormat. Baik, terima kasih uh, Nasrid. Saudara, ada berita baik yang diumumkan di Negeri Sembilan dan pastinya ia berkaitan dengan solat Jumaat esok. Jadi Syafiq Azrul Zafri di studio berita RTM di Seremban ada perinciannya. Silakan Zafri. Lima masjid terpilih di Negeri Sembilan dibenar mengadakan solat Jumaat dengan bilangan jemaah melebihi 12 orang bermula esok. Masjid terpilih Masjid Negeri Seremban, Masjid Al-Taqwa Kampung Paroi, Masjid Kariah Paroi Jaya, Masjid Kariah Bunga Tanjung Kuala Kelawang dan Masjid Datuk Kelana Petra Lela Muhammad Yusof Sikamat. Bagaimanapun, menurut pengarah Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Sembilan, Jains, Muhammad Zaidi Ramli, hanya anak karya sahaja yang dibenarkan dan mereka perlu mendaftar kehadiran menerusi Facebook Jains. Pada hari Jumaat akan datang ini, kita cuba membuat uh, masjid contoh eh uh, kita pilih 5 buah masjid untuk mendirikan solat Jumaat lebih daripada 12 orang maknanya kita melihat berapa kapasiti masjid selepas memikirkan kira pejarakan sosial uh, walaupun uh, kementerian kesihatan mem, uh, membataskan 1 meter tapi kami cuba lebarkan sikit 1.5 meter supaya jarak tu lebih lebih jauh dan kalau masjid tu ada kapasiti 200 orang kita benarkan 200 orang untuk solat di masjid masjid yang telah pun kita pilih. Mereka yang telah mendaftar hanya perlu mengimbas kod bar serta membuat saringan suhu badan sebelum masuk ke dalam masjid. Jemaah juga perlu mengambil wuduk di rumah, membawa sejadah sendiri, menggunakan cecair pembasmi kuman, memakai pelitup hidung dan mulut serta membawa plastik selipar mereka yang hadir berumur 20 hingga 60 tahun harus sihat tubuh badan serta perlu mematuhi arahan pegawai serta petugas masjid sepanjang tempoh solat Jumaat dilaksana. Selain menggunakan medium info on wheels dalam menyampaikan maklumat terkini sepanjang tempoh perintah kawalan pergerakan bersyarat PKPB, pemimpin masyarakat turut perlu memainkan peranan mereka. Menurut Pegawai Perdagangan Daerah Seremban, Fauziah Abdullah, mereka sebagai ejen penyampai maklumat membawa mesej kerajaan terus ke peringkat akaun umbi. Ini kerana masyarakat berasa lebih dekat dengan pemimpin setempat yang sentiasa menjadi sumber rujukan buat mereka. Bagi saya, melalui pemimpin masyarakat ni lebih cepat dan berkesan sebab pemimpin masyarakat ni mereka ada direct contact dengan masyarakat di peringkat akaun B. Apabila mereka berhubung dengan kami, kami akan sampaikan maklumat kepada mereka dan mereka lah yang akan menjadi ejen untuk menyampaikan maklumat tu kepada masyarakat di sekitar. Beliau ditemui di Kompleks Penyiaran Tuanku Muhammad Seremban. Jelasnya, Platform media sosial turut digunakan dan memberi kesan pantas terhadap penyampaian mesej namun maklumat perlu ditapis untuk memastikan kesahihannya. Yayasan Tunku Besar Tampin yang baru sahaja ditubuhkan pada tahun lalu bertujuan membantu golongan B40 khususnya penduduk di daerah Tampin. Menurut Tunku Besar Tampin, Tunku Said Razman Tunku Said Idrus Al-Qadri, buat permulaan yayasan berkenaan telah menyantuni golongan berpendapatan rendah dan menganjurkan program kembali ke sekolah. Pihaknya juga bercadang untuk menjayakan program pertanian bertujuan menjana sumber pendapatan. Kami mempunyai program jangka masa panjang yang insyaAllah akan kami laksanakan iaitu untuk memajukan beberapa tanah untuk dijadikan tanah pertanian di mana kita akan melibatkan gulungan-gulungan B40 untuk sama-sama menjayakan beberapa program pertanian seperti penanaman nanas dan sebagainya hasil daripada keuntungan itu dapat kita pulangkan kembali kepada yayasan supaya dapat kita berkongsi kepada golongan-golongan ini Yayasan Tungku Besar Tampin juga akan berusaha untuk membantu menaik taraf sukan hoki yang kebanyakan bakat dalam sukan tersebut berasal dari Tampin. Sekian paparan dari Negeri Sembilan, kembali ke Angkasa Puri. Baik, terima kasih Syafiq. Seorang pegawai polis berpangkat inspektor dan seorang anggota berpangkat sarjan direman lima hari bagi membantu siasatan berhubung dakwaan meminta rasuah daripada peniaga kedai vape. Perintah Rehman dikeluarkan penolong pendaftar Mahkamah Magistrate Georgetown, Farhana Abu Hassan bermula hari ini bagi membantu siasatan mengikut Seksyen 17 A Akta SPRM 2009. Siasatan awal mendapati pada mulanya Sarjan Terbabit meminta wang RM3,000 sebelum Inspektor itu meminta RM5,000 daripada peniaga berkenaan dan mengarahkan Sarjan tersebut mengambilnya. Pengarah SPRM Negeri Lee Bi Kian ketika dihubungi mengesahkan tangkapan berhubung kes tersebut. Cubaan menyeludup keluar minyak masak lebih 2,000 kg tumpas apabila berjaya dikesan pasukan polis marin PPM wilayah tiga pengkalan kubur dan turut dikesan cubaan menyeludup masuk timbang selepas kegiatan itu dikesan di pangkalan haram Kodi Nibong Tumpat oleh unit perisikan pasukan itu tengah malam semalam Menurut asisten komisioner Norzaid Muhammad Said bertindak atas maklumat dan risikan pihaknya menyerbu sebuah premis yang dijadikan stor transit penyimpanan barangan di Sludop. pemeriksaan menemukan 2992 kg pek minyak masak bernilai lebih 7000 ringgit dipercayai cuba diseludup ke Thailand turut ditemukan 67 kotak dan 10 guni teh timbang dari Thailand bernilai lebih 15000 ringgit Walau, walau bagaimanapun pihak berkuasa khususnya pasukan polis negeri sentiasa membuat operasi sepanjang masa. Jadi kita pun mohon bantuan daripada kerjasama daripada masyarakat tempatan khususnya sepanjang Sungai Golok ini sekiranya apa-apa saja maklumat yang mereka terima ataupun apa mereka tahu aktiviti-aktiviti penyeludupan bolehlah disalurkan kepada pihak berkuasa khususnya pada pasukan puluh negeri 3 untuk siasatan dan tindakan selanjutnya kes disiasat mengikut Akta Kawalan Bekalan 1961 dan Akta Perkhidmatan Kuarantin dan Pemeriksaan 2011. Sejak 18 Mac lalu sehingga semalam sebanyak 23 rampasan direkodkan agensi itu. Pembayaran Bantuan Prihatin Nasional BPN yang dikreditkan kepada penerima yang layak bukan sahaja meringankan beban. Bantuan tersebut turut menjadi suntikan dana bagi penerima untuk memulakan perniagaan. Lebih menarik peruntukan tambahan sebanyak 1.5 bilion ringgit yang diumumkan semalam turut membolehkan lebih ramai penerima mendapat manfaat ekoran impak pandemik COVID-19. Tinjauan RTM di sekitar Georgetown Pulau Pinang mendapati rata-rata rakyat menzahirkan ucapan cuma kasih di atas keprihatinan kerajaan dalam mendepani situasi COVID-19. Saya nak berterima kasihlah pada kerajaan atas prihatin mereka untuk tolong orang susah, warga emas, orang apa tak ada pencarian. Jadi kerana tu kita pun berterima kasihlah dapat juga membantu kan. Bolehlah belanja sikit untuk anak-anak kan. Dan kita rasa kerajaan ini memang terbaiklah. Saya sangat bersyukurlah dengan bantuan prihatin ini kita dapat membantu saya untuk menjalani saya punya penjagaan ini lah yang tu saya sangat, sangat, sangat menghargai lah kepada PM kita yang membantu kami untuk selama yang kami tak menyaga ini beberapa bulan dalam kesusahan kan mengharapkan kepada pihak kerajaan untuk bagi lagi bantuan kepada penerima yang layak jika COVID ini masih berterusan. Sebelum ini seramai 7.93 juta penerima sudah menerima bayaran berjumlah 5.56 bilion ringgit bagi pembayaran BPN fasa pertama. Bagi fasa kedua sebanyak 7.9 juta penerima menerima manfaat bernilai 3.55 bilion ringgit bagi memberi laluan kepada rancangan seterusnya siaran berita wilayah di TV1 berakhir di sini dan diteruskan di saluran berita RTM dan anda boleh ikutinya di saluran My Preview 123 SOP perintah kawalan pergerakan khasar bagi pengangkutan awam guna pelitup hidung dan mulut ketika menaiki pengangkutan awam Amalkan penjarakan sosial dengan jarak selamat sekurang-kurangnya 1 meter ketika berbaris. Amalkan penggunaan cecair pembasmi kuman untuk kebersihan. kembali pelan pemulihan ekonomi yang bakal diumumkan esok amat dinantikan banyak pihak khususnya peniaga kecil seperti penjaja dalam reaksi yang kami terima mereka mengharapkan suntikan kewangan dapat memacu semula perniagaan selepas terkesan dengan arahan penutupan operasi berikutan PKP dan PKP bersyarat bagi mengawal penularan COVID-19 Saya menyokong penuh di atas tindakan kerajaan dalam pemulihan ekonomi ini untuk memberi bantuan kepada masyarakat peniaga dalam soal pemulihan ekonomi. Pertamanya, saya tengok kepada masyarakat peniaga yang amat terkesan di bawah PKP ini dan PKPB ini adalah kepada masyarakat peniaga yang tidak mempunyai pendapatan. Dan saya berharap kepada pihak kerajaan agar uh, uh, dalam pemulihan ekonomi ini skim pemulihan ekonomi ini kalau boleh kita minta supaya kerajaan bagi uh, merupakan one off kepada mereka dan ia bukanlah berbentuk supaya uh, satu pinjaman tetapi berilah mereka ini berbentuk grant. sejak PKP pertama sehingga hari ini saya masih tidak dapat beroperasi dan ini menjejaskan pendapatan saya harapan saya kepada kerajaan agar bantuan one off selepas lebih dua bulan tidak beroperasi apa yang diharapkan peniaga adalah kebenaran semula operasi peniagaan miski dalam norma baharu kehidupan jadi uh, saya amat mengharapkan agar um, kami semua akan ditempatkan di kawasan uh, kawasan setempat supaya penjaja-penjaja ini dapat berniaga banyak PKP yang kepada kerajaan selama hampir empat bulan Kita sebagai peniaga dan penjaja jalanan di Negeri Sembilan amat terkesan Kita hilang sumber pendapatan sepenuhnya Sebab kita berantus kepada pendapatan berniaga Seperti diumumkan Menteri Keuangan Tengku Dato' Sri Zafrul Tengku Abdul Aziz Pelan pemulihan ekonomi itu akan memberi tumpuan kepada tiga matlamat Iaitu memperkasa rakyat, melonjakkan perniagaan dan merangsang ekonomi bagi golongan OKU, mereka berharap fokus pelan tersebut tidak hanya meliputi aspek penjagaan kesihatan, barangan keperluan asas dan tempat pelindungan. Dan lebih penting adalah menjana pendapatan kerana peluang kerjaya OKU amat terhad dan mereka banyak bekerja dalam sektor perkhidmatan. Sepanjang pelaksanaan PKP, saya hanya mendapat 400 400 ringgit allowance pekerja cacat dan 300 ringgit allowance bulanan bantuan daripada bayi namun taraf hidup yang tinggi di ibu kota ini amatlah tidak cukup untuk saya sekeluarga apabila pelaksanaan PKP ini berlaku kerana saya tidak dapat menjana pendapatan seharian Golongan OKU sentiasa mendapat tekanan kerana mereka risau tidak dapat peluang pekerjaan terutamanya golongan pekak kerana apabila golongan tersebut pergi memohon pekerjaan mereka sentiasa ditolak kerana masalah pendengaran mereka bukan tidak ada kemahiran tetapi masalah pendengaran yang dihadapi menyebabkan mereka tidak dapat peluang pekerjaan mereka perlukan pekerjaan untuk mendapatkan gaji dan perlukan pekerjaan untuk meneruskan kehidupan Justeru penyelesaian secara holistik amat diperlukan bagi membantu golongan OKU meneruskan kelangsungan hidup meski dalam norma baharu. Norm baru ini adalah satu cabaran untuk golongan OKU penglihatan. Kami cadang KKM perlu mengujurkan satu SOP untuk OKU penglihatan yang bekerja sebagai tukang urut untuk menjana pendapatan pada masa norm baru ini. Kami berharap plan pemulihan ekonomi ini dapat membantu NGO-NGO yang masih memberi khidmat kepada golongan OKU supaya membantu kebajikan dan keperluan asas untuk golongan ini dapat diteruskan. Pakej prihatin yang dilancarkan Perdana Menteri Mac lepas memperuntukkan RM25 juta ringgit untuk membantu golongan OKU, warga emas, kanak-kanak dan kelompok B40. Pemberian diskaun melebihi 50% untuk produk pelancongan di Melaka seperti Menara Tambing Sari dan Melaka River Cruise antara inisiatif merancangkan kembali industri pelancongan di negeri itu. Jelas Esko Negeri, Datuk Muhammad Jalani Kamis, tawaran itu menggunakan konsep Dream First Travel Later sehingga 31 Disember ini selain turut menawarkan pelbagai hadiah menarik. Dream First Travel Later ini memang kita memberikan tawaran harga runtuh pada promosi-promosi pelancongan di mana mereka boleh membuat pembelian harga tiket uh, dengan harganya runtuh dengan harga diskaun yang agak tinggi dan mereka boleh merencanakan untuk melancung setelah Covid uh, berakhir nanti dan uh, saya rasa cabutan bertuah dan juga rebate dan juga hadiah uh, sebanyak 5 juta ringgit sedang menunggu mereka jadi mereka yang membeli pembelian tiket atau promosi mana-mana apa nama institusi pelancongan yang mempromosikan barangan mereka mereka layak untuk menerima. Terdahulu beliau menyampaikan sumbangan barangan makanan dan keperluan asas kepada 360 pengayuh beca di Bandar Hilir. Tindakan tiga lelaki menyeludup minuman keras untuk dijual dalam pasaran tempatan tumpas selepas kesemua mereka ditahan. Mereka yang berusia antara 27 hingga 42 tahun itu ditahan dalam operasi di Kampung Lama Kulim Kedah selasa lalu. Ketua Polis Daerah Kulim, Supertenden Muhammad Yusof Sha'ari menjelaskan hasil pemeriksaan pihaknya merampas 3,840 tin minuman keras dianggar bernilai RM63,000. Barangan terbabit ditemui dalam sebuah lori di lokasi serbuan tersebut. Kesemua suspek direman tiga hari mulai Rabu dan disiasat mengikut Seksyen 135-1 Akta Kastam. Dalam pada itu, Superintendent Muhammad Yusof memaklumkan dalam operasi berasingan, seorang lelaki berusia 46 tahun ditahan kerana disyaki menjual rokok seludup bernilai RM10,000. Kegiatan yang dijalankan sejak tiga bulan lalu itu dipercayai bagi pasaran sekitar Pekan Lunas kes disiasat mengikut Seksyen 135 Kurungan 1 Akta Kastam dan Suspek Direman bermula semalam. Jika sabit kesalahan boleh dikenakan tindakan tidak kurang 10 kali ganda nilai barangan atau RM100,000 atau dipenjara tidak kurang 6 bulan. Seramai 94 orang dan 73 kenderaan telah diperiksa dalam op alkohol dan pencegahan jenayah di sekitar Petaling Jaya Selangor malam tadi. Dua lelaki berusia 23 dan 40 tahun telah ditahan kerana memandu di bawah pengaruh alkohol berlebihan. Menerusi kenyataan medianya hari ini, operasi bertujuan membentras dan mencegah pengguna jalan raya yang memandu atau menunggang motosikal di bawah pengaruh alkohol yang boleh membahayakan keselamatan awam. Satu saman turut dikeluarkan kerana kesalahan tiada lesen memandu. Kesemua mereka ditahan dan disiasat di bawah Seksyen 45-A 1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Dari Januari sehingga Mei lalu, 22 kes kemalangan melibatkan pemandu mabuk sehingga menyebabkan kematian dan kecederaan parah dilaporkan. Menurut Timbalan Pengarah Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik Bukit Aman, Datuk Muhammad Radzi Hussein berbanding hanya 23 sepanjang 2019 dan peningkatan itu amat membimbangkan miski dalam PKPB yang tidak membenarkan operasi pusat hiburan. Dalam tempoh sama juga lebih 800 pemandu dan penunggang bawah pengaruh alkohol telah ditahan. Dan kita perlu ingat bahawa penggunaan ataupun minum arak ini bukan hanya berlaku di di pusat-pusat hiburan -pusat seperti karaoke, pub, uh, naik-naik club, tetapi ininya mungkin berlaku semasa makan malam contohnya Ma ha, minum petang contohnya ataupun uh, gathering oleh Sementara menunggu pindaan terhadap akta sedia ada, beliau mahu masyarakat lebih proaktif dan berhati-hati ketika memandu kenderaan terutama pada waktu malam. Beliau ditemui selepas menjadi tetamu dalam teman rancangan teman Selamat Pagi Malaysia. Atlet e sukan negara pertama yang memenangi pingat emas pada sukan C 2019, Dr. Yu Wei Kian optimis Malaysia mampu melahirkan lebih ramai atlet baru yang berkaliber tinggi selain mampu bersaing di peringkat global. Dan ini kerana jadual lapang semasa Perintah Kawalan Pergerakan PKP membolehkan peminat sukan itu memberi fokus kepada bidang terbabit. Bagi mengisi masa terluang di musim PKPB, beliau berkata komuniti isukan menganjurkan kejohanan dalam kalangan mereka setiap minggu. Penganjurannya mendapat sambutan yang sangat positif dengan seribu penyertaan. Player yang kompetitif, bermain dengan kompetitif telah menaik dengan mendadak sekali. Ini adalah kerana MCO telah uh, meng, memba, uh, Give the opportunity for them to work from home, so they also got chance to actually train and prepare from their home as well. So the number of competitive player increases, so the level of competition went up. Beliau juga yang merupakan seorang profesor dalam bidang tenaga mengakui tiada masalah dalam pembahagian masa antara kerjaya dengan waktu bermain yang sangat seimbang. Beliau yang juga pemegang Malaysia Book of Records sebagai atlet pertama yang memenangi pingat emas untuk kejohanan isukan di sukan si tahun lalu berharap mampu membuka mata masyarakat Malaysia bahawa sukan ini mempunyai impak yang sangat positif dalam membawa nama negara ke peringkat antarabangsa. Pengurusan Persatuan Bola Sepak Kelantan KAFA merancang untuk mewujudkan penjadualan pembayaran tunggakan gaji Casio Diesel sekiranya bekas pemain import mereka itu setuju penjadualan itu nanti membolehkan pembayaran dilunaskan KAFA secara lebih fleksibel. Setiap usahanya, Hussein Draman berkata cadangan ini dilihat mampu memberi ruang buat kafa untuk menarik nafas selepas persekutuan bola sepak antarabangsa FIFA mengarahkan mereka melunaskan tunggakan gaji lebih setengah juta ringgit. Selepas ini, berbincang dengan pihak uh, terutama kita segi jumlah hutang uh, yang kita perlu bayar dan juga segi masa. Bila uh, dalam uh, perbincangan dengan pelakuan nanti, uh, bila kita bersetuju, kita, mungkin kita nak kurangkan segi amount dia dan segi keadaan pembayaran. Hmm. Keadaan pembayaran itu penting. Bila kami berjaya untuk uh, bersetuju uh, segi keadaan pembayaran contohnya, uh, mungkin kita boleh minta keadaan pembayaran itu bermula mungkin bulan Oktober nanti habis uh, uh, pandemik ini dan dalam bentuk uh, uh, jadual terwujukan jadual pembayaran bila mereka bersetuju ke dengan kaedah ini itu amat membantu persetujuan daripada pihak Casio bukan sahaja dapat mengurangkan beban badan induk berkenaan, malah boleh menyelamatkan Kelantan daripada dikenakan tindakan keras oleh FIFA. Sebelum ini, KAFA diarahkan supaya menyelesaikan tunggakan gaji kepada bekas pemain import pertahanan itu dalam tempoh 30 hari bermula 23 April lalu. Sekian berita wilayah 4 Jul 2020. Kerjasama semua adalah penentu kejayaan pemutusan rantaian jangkitan COVID-19. Assalamualaikum dan salam hormat.